Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kita mulakan dulu sesi perkongsian ini dengan umum kita Al-Fatihah. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma aftah 'alaina hikmataka wa anshur 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. So hari ini kita perkongsian tentang overview of a sustainable architecture, green architecture and also tropical regionalism. I think this talk perkongsian ni, sharing ni lebih kepada gambaran umum lah, the framework besar. So saya tidak bahas, I'm not going into details. Saya rasa sebab bila going into details sekalipun rasanya ada juga beberapa, sebenarnya kita ada experts dan juga beberapa orang pensyarah yang kat dalam jabatan kita sendiri pun boleh beri input yang lebih banyak daripada tu. Sebagai contoh, maknanya kalau kita ada AR Azman juga ada seorang GBI facilitator. Betul Pak Wan? Pak Man belum masuk ni. Belum masuk lagi. Kalau AR Azman sendiri pun adalah GBI facilitator. So maknanya hari ni lebih kepada untuk korang ada satu mindset dalam fikiran korang tu, kita kata boleh supaya ada gambaran besar yang maknanya sustainable ini dalam ruang lingkup yang mana. Dia mencakup cakupan dia dekat setakat mana, dan juga selepas itu kita akan tengok green architecture tu pula ataupun green building tu, adakah dia sama dengan sustainable architecture ataupun in different ways, berbeza, ataupun sejauh mana pula dia mencakupi dalam kita kata sebagai consider sebagai green tu. Dan juga kita tengok juga tempat duduk letaknya tropical regionalism tu. Adakah tropical regionalism ni adalah sebahagian ataupun dia ada satu entiti yang berbeza antara sustainable dan juga green architecture InsyaAllah. So warning awal sebab my slide ni tak ada banyak gambar tau. Sebab saya buat ni memang purposely is more kepada literature, beberapa artikel journals dan research paper yang kita try dissect keluar untuk supaya we have a credible sources and credible references untuk kita nyatakan tentang apa itu sustainable architecture, green architecture and tropical regionalism. Okay, boleh nampak? Okay, Lazan InsyaAllah buka dah. Okay. So basically kalau kita ikutkan bila kita bincang tentang tiga terms ataupun tiga terma ini, sebenarnya basically dia membawa kepada satu objektif yang sama. Architecture as a whole tu sendirilah. Walaupun kita ada beberapa kita kata relung-relung lain, macam contohnya dari sudut filosofinya yang berbeza, dari sudut mazhab yang berbeza, atau dari sudut approach or design strategi yang berbeza, itu pun tertakluk kepada beberapa pemboleh ubah lah kan. Maknanya seseorang itu hidup pada zaman bila, di tempat mana, masa apa, itu pun sebenarnya mempengaruhi dalam ruang lingkup. Maknanya pemikiran dia sebagai seorang arkitek tu, dia melihat architecture tu sebagai apa, itu So kalau kita tengok objektif besarnya basically ada satu generic definition ataupun general objektif yang kita nak capai daripada architecture tu, iaitu better life quality that exploit technology allowing people to reach their full potential. So selalunya bila kita kata dalam statement ni, kadang kita akan ada sedikit salah faham bila kita guna terma teknologi tu. Sebab I think kalau kita guna perkataan teknologi tu, I assume orang akan terbayang teknologi tu high tech. Contohnya smartphone, teknologi macam contoh yang melibatkan M&E, electrical and mechanical. Tapi kalau kita tengok indigenous knowledge, maknanya kita ambil orang-orang asal yang lama, zaman tok nenek moyang kita sendiri pun, tanggam itu pun satu teknologi. Mungkin zaman sekarang kita nampak tanggam tu bukan teknologi. Kita nampak teknologi tu adalah IBS. Something yang very sophisticated. Tapi sedangkan pada zaman itu, tanggam itu satu teknologi. Tanggam itu adalah IBS-nya. Kan, samu-samu tu tanpa paku, tanpa apa kan. Hanya memerlukan ada
plug and play. So dia sambung, masuk and then dia boleh create satu structure yang baru lah. Okay, itu dari sudut statement, maknanya apa role architecture tu sendiri kepada human function, productivity and overall happiness. Okay. So, bila sebut tentang sustainable, I think sekarang ni agak famous bila sebab sustainable, bila keyword sustainable tu kita search, dia akan membawa kepada Sustainable Development Goals ataupun SDG. SDG ni dibentuk, digagaskan kepada oleh United Nations dengan satu mindset, maknanya towards 2030, apa benda yang kita nak capai dalam 17 kategori ni. So semua negara-negara di bawah United Nations ni, negara-negara bersatu ni, dia keluarkan, maknanya bukan keluarkan, maksudnya diorang melihat ada satu gagasan besar, satu blok dunia ini ada benda yang kita kurang ataupun ada benda yang sekarang ni makin menipis. Contohnya maknanya dari sudut climate change. Climate change tu memang sangat, kita kata kalau dalam perbincangan Sustainable Development Goals ni, itu yang sebenarnya main dia. Sebab diorang melihatlah sekali adanya penurunan lapisan ozonnya, cairnya kutub utara dan selatan kita, perubahan green, dari sudut emission, zero carbon emission. So benda tu diorang kaji and diorang keluar satu gagasan. Secara ringkas diorang keluar satu gagasan untuk mencapai these goals. Ada 17 lah yang kita letak sebagai sustainable development. Dia tak mention specifically architecture. Tapi dalam 17 ini adanya peranan architecture tu dan juga peranan architect tu untuk mencapai these goals. Okay, so kau boleh tengok kat sini adalah 17 tu, no poverty, zero hunger, good health and well-being until partnership for the goals lah. Dari sudut stakeholders yang terlibat atau kita kata sebagai pemegang taruh, siapa industri yang terlibat, player daripada industri, NGO, CSO, NGO non-government organisation, CSO, civil society organisation, or NGI, individu yang bukan non-government yang terlibat yang untuk mencapai the Sustainable Development Goals. Okay. And bahkan SDG ni juga, bila perbincangan SDG dan United Nations ni, memang diorang ada keluar buku yang maknanya an architecture guide. Spesifik architecture guide yang untuk mencapai UN 17 ni, Sustainable Development Goals ni. Apa yang peranan architecture kat dalam ni untuk capai. So I suggest to you untuk cari buku ni ke internet. So saya tak nak bincang detail, sebab detail tu yang sebenarnya saya mengharapkan our students boleh dissect, keluarkan, and tu yang saya nak tengok dari sudut konseptual. Personally saya akan tengok kat situ, kau keluarkan, oh inilah konsep yang saya nak pakaikan untuk mencapai apa. Kepada projek support document yang korang nak develop tu lah, projek document tu. Apa benda, sebab obviously memang kita tak akan capai 17 tu. And even mungkin dalam satu kategori tu pun kita tak boleh mencapai setiap detail dalam kategori tu. Tapi kategori-kategori tu yang sebenarnya kita nak exploit dan juga kita nak bermain lah. Apa benda yang kita boleh transfer kepada yang what we call as architecture. Okay. So basically sustainable dengan green juga selalunya widely misused dan juga fallacious synonyms. Sebab bila kita kata sustainable building ataupun green building, kita nampak benda tu macam sama. Tapi kalau sama, kenapa wujudnya terma yang berbeza? Kenapa pakai sustainable dan kenapa green? Kalau sama, tak ya wujud dua terma. Itu maksud dia. So obviously memang akan ada perbezaan, which is slightly, sikit saja perbezaan dia. Tapi dia ada dari sudut bagaimana kita melihat green and sustainable tu dari sudut inwards dengan outwards. Dia ke dalam atau keluar perspektif kita lah terhadap architecture tu. Okay. So kalau kita tengok dari sudut dictionary, Cambridge dengan juga Oxford Dictionary, basically green building ni adalah in a way that protects, the keyword is protect, kepada natural environment tu dengan menggunakan green energy daripada renewable resources, protects. Tapi kalau kita tengok sustainable, dia causing little or no damage. Dia beza tu, protect dengan causing no damage. So maksudnya kita nampak ada satu preserve. Ada preserve atau conserve dan satu lagi adalah we create something new tapi dia tak beri damage kepada environment. Itu sustainable. So green can be maknanya you tak payah propose another new technology ke apa, tapi you protect the natural environment tu dengan menyebabkan benda tu kita boleh conserve and preserve dari sudut situ lah. Okay, and therefore able to continue for a long time. So the keyword and another keyword adalah long time. Sebab tu kita panggil sustainable. So secara harfiah, kalau kita kata mana secara umumnya kita boleh katakan green building ni
the sustainability ni dia tak ada bagi having a negative impact kepada environment. Dan green building is therefore a contribution to sustainability. Itu kita nampak tadi tu kan. So baru kita perasan yang maknanya sebenarnya green building itu adalah sebahagian daripada sustainable tu. Sebab dia contribute kepada sustainability. Maknanya sustainability bukan contribute kepada green. Green yang contribute kepada sustainability. Which is kita consider dia sebagai predecessor lah kepada success factors yang membawa kepada sustainability tu. Okay, so secara umumnya kalau kita boleh buat satu sentence, hypothesis, kita boleh katakan mana konsep of sustainable ni dia lebih besar berbanding green. Maknanya all sustainable design are green, however not all green design are sustainable. So kat situ lah, maknanya kalau kita buat relung tu, petala tu kita boleh katakan maknanya satu petala kecil yang di dalam satu petala besar itu adalah green lah. So green design are sustainable, tapi sustainable not necessarily green. Itu dari situ based on kita punya international research journal lah. Kita boleh tengok hasil daripada kajian-kajian bila melihat beberapa parameters yang kita boleh kaji. Okay, tapi kemudian kita akan fikir balik, di mana tempat duduk letaknya tropical regionalism pula. So nanti lepas tu kita akan tengok, okay. So dalam Sustainable Development Goals memang ada World Green Building Council yang meletakkan apa kriteria green building ni di dalam membawa kepada SDG tadi tu. So kalau kita tengok sini ada berapa ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So daripada 17 ada 9 kategori yang green building boleh menyumbang kepada SDG ni. Ini yang penting tu. So kalau makna kau bila nak buat when you prepare your punya project documents ataupun you prepare your punya conceptual, so benda ni yang I think yang kau boleh tengok satu persatu. So mungkin korang tak nak tengok dekat bahagian mana, contoh responsible consumption and production. No, nombor 12 korang tak nak tengok. Korang nak tengok kat bahagian contohnya good health and well-being. Green building can can improve people health and well-being. So I suggest to you dapatkan dokumen tadi tu, an architecture guide. Tengok dalam kategori 3 tadi tu apa kriteria-kriteria dia. So kalau you focus on that kriteria sahaja pun untuk you punya project di semester, I think which is dah sangat bagus lah. Sebab dia boleh jadi satu inovatif lah. So you tengok apa parameters dia and benda tu yang kita akan jadikan sebagai design strategi kepada projek kita. As you know, sebab projek kita pun adalah for affordable housing. So ada juga limitation and constraint dari sudut cost, dari sudut teknologi yang that we can apply. So daripada situ yang hopefully you boleh kita kata apa exclude satu persatu. So satu kita boleh dapat satu gambaran besar, the overall what we call as green, and then kau boleh dah mula exclude lah mana boleh, mana tak boleh, mana boleh, mana tak boleh, mana boleh, mana tak boleh, based on kita punya limitation dalam brief kita. So that's a good move juga, maknanya kat bila you boleh nampak lah benda tu, you boleh keluarkan, and bila you propose dia akan lebih ada substance. Kan kalau tak sebelum ni mungkin you propose conceptual design you atau design konsep tu sangat shallow. Kan saya nak buat di konsep saya macam ni, tapi you don't have a good justification, you don't have a strong substance untuk prove and justify why the project need to be done with that such strategy. Benda tu yang kita nak train, well train. Benda tu mengarah ke mana. So kalau kalau kita tengok maknanya sebelum ni kita belajar tentang project document, preparation project document ataupun project support document. So SDG mungkin adalah the big picture, kita kata the framework yang besar yang kita nak capai, and then baru you pergi kecil-kecil kan, daripada world, UN, United Nations, baru you pergi ke national. So kita ada tak SDG dalam government kita? Maknanya dalam national punya policy or national punya akta. Dan daripada national tu kita tengok balik turun kepada negeri. Ada tak negeri punya yang spesifik yang nak capai daripada SDG ni? So pergi kecil lagi, tengok dari sudut affordable housing. Ada tak affordable housing tu yang nak provide affordable housing tu yang menjurus kepada SDG tadi di peringkat negeri? Itu yang kita nak you pandai create funnel tu. So baru you tahu nanti, okay, this project ini saja sebenarnya yang kita nak capai. So tak ada you go too ambitious macam nak saving the world. Kan macam superhero kan, sebab kita ada limitation tu. Okay, di mana pula tropical regionalism? Okay, bila kita sembang pasal tropical regionalism pula, dia adalah satu entiti yang lain di luar daripada sustainable and green tadi tu. Sebab bila kita sembang pasal tropical architecture ni, dia ada elements green tu, tapi dia punya objektif dia, the main
why tropical regionalism, that philosophy or that ideology tu keluar adalah bukan kepada sustainability tu. Dia lebih kepada natural forces of the tropics itself, particularly ecology and climate lah, as the prime determinants of architecture form and space. Sebab the idea of tropics ni dia muncul waktu era 1950-an, something late 40s to early 50s. Sebab sejarahnya adalah sebab kerana faktor ketika itu international style ataupun modernism mula naik. So the Western Bloc dah mula keluarkan satu propaganda, satu manifesto, maknanya this is the architecture of the world, maknanya international style, ini yang kita nak pakai besi, kita nak pakai glass, kita nak pakai sekian-sekian. So ada yang beberapa orang arkitek dia memikirkan tentang these factors of natural forces tadi tu as the prime determinants. Means that maksudnya not necessarily all the architecture of the world memang kena adapt kepada international style ataupun modernism macam Bauhaus. Tapi dia ada faktor regionalism tadi tu. So maknanya you can have a modern architecture, but ada satu faktor yang kita kata dimanipulasikan. Kalau kita kata independence variables ataupun yang berbeza dengan tempat-tempat lain, which is the region itself. Itulah yang kita kena faham. Okay, so dari sudut isi. Isi kita akan tengok dari sudut parameters. Itu buka dulu kepada terma-terma tadi lah, perbincangan terma-terma tadi tu. Okay, kita tengok parameters dia satu persatu. InsyaAllah. So dari sudut comparison between green and sustainable design ni, kalau kita tengok daripada sustainable development and green architecture articles, dia kata ada empat lah, dia keluarkan empat. Lepas tu kita kata kategori yang kita boleh tengok, kita boleh compare. Dari sudut thematic analysis dia. Okay. Satu, building and materials, kedua water efficiency, satu indoor environment quality, and satu lagi adalah energy performance. So dari sudut green, kalau kita perasan, and juga dari sudut sustainable, green ni akan lebih spesifik. Dia lebih kecil, lebih detail. Tapi sustainable ni dia lebih, cakupan dia lebih besar. Maksudnya kalau green ni, dia nak buat detail macam low energy waste to produce and relocate environment friendly materials. So the sustainable yang dia nak capai adalah mestilah kena locally. So kalau kita macam contoh, kita nak apply this material memang dapat rating green, sangat baik. Tapi kalau nak pakai material tu kena import daripada US, contoh daripada UK, daripada luar. So basically it's not sustainable enough. Sebab dia melibatkan nanti ada dari sudut carbon emission punya footprint, carbon footprint. Sebab nak export tu memerlukan jalan-jalan laut, kapal. So kapal tu baru banyak lah sikit kena pakai minyak, ada berlaku tumpahan minyak, akan menyebabkan ekosistem di laut rosak hanya for that particular materials. Boleh faham? So maksudnya dia sebenarnya tak sustainable pun. Dia mungkin green product ataupun green materials, tapi kalau misalnya kata kita ambil daripada outsource luar, sebenarnya it's not so sustainable pun untuk that particular building kita nak buat. So how to make our green strategy tadi more sustainable? Ada kita kena tengok dari sudut dia locally, including indoors and also eco-friendly tadilah. Sebab eco-friendly pun dia sama juga macam green tadi tu. Okay, so kalau water efficiency kita boleh tengok maknanya indoor-outdoor water reduction and water metering. Maknanya kita nak keluarkan sebenarnya the grid adalah supaya kita punya consumption water tadi tu tak terlalu banyak, and bila kita keluarkan nak buang pun maknanya water tu pun tak terlalu banyak yang menyebabkan kerosakan ke ataupun air-air yang kotor ke apa. So tapi itu dari sudut green lah. Kalau dari sudut nak make it sustainable, the green sustainable, itu kita pakai ada rainwater management. Boleh kita akan ada buat rainwater harvesting. Sebab you can bina kehidupan you dekat rumah tu dalam bentuk green kan, green initiative. Maksudnya contoh kalau kat rumah saya tu penggunaan harian air hanya berapa liter saja. So saya buat satu je. Sebab saya tak nak banyak sangat air digunakan and banyak sangat air kotor dibuangkan kan. So itu green kan. Tapi kalau nak make it sustainable adalah, so why not kita green yang kita nak, air yang kita nak pakai tu, yang limitation tu adalah kita tak ambil source daripada yang datang daripada lembaga air. Tapi kita harvest air tu daripada rainwater juga untuk kita punya penggunaan yang macam yang bersesuaian. Contohnya untuk vegetation kita, untuk apa lagi, cuci rumah dekat luar rumah, apa lagi, mungkin air untuk flush toilet, benda macam tu. So barulah green tu dia boleh jadi sustainable. And also sama juga indoor environmental quality atau IEQ dan juga energy performance.
Okay, ini detail lah perbincangan tadi yang saya jelaskan. So mungkin nanti bila saya share lepas tu slide ni korang boleh baca. Sebab dia memang banyak tulisan. So I hope that di slide boleh jadi sebagai you punya apa tu guide, sebab ada dah beberapa reference yang saya letak. So to make it you punya proposal lebih better lah. Tak adalah kata-kata preconceived bias kan. Saya memang nak buat apa tu solar ni kan, tapi last sekali you pun tak tahu last sekali solar ni sesuai ke kat tempat you kan, kat Meru ni okey ke. Sebab kau tak adalah kau buat apa tu set analysis on climate tu dekat Meru kan. Baru korang tahu apa peranan last sekali kita nak measure tu. Kenapa nak study tentang shadow? Kalau dia bukan sekadar kita nak propose solar energy tu, tapi kena tengok juga penggunaan tu adakah consumption kita bersesuaian untuk kita harvest. Adakah apa yang kita harvest tu boleh kita consume 100%. So benda tu pun perlukan strategi. Okay. Buat masa sekarang ada soalan? Sebab saya dengar ada macam ada Okay, saya continue lagi. So they should in order to determine whether sustainable is applicable or not. So ada beberapa faktor yang korang kena yang kita boleh jadi sebagai guideline korang. So maknanya kalau you can have propose a green initiative, tapi adakah sustainable? Itu persoalan dia. So ada 4 benda, yang mana satu ada local material, satu cultivation possibility, mana dari sudut weather di situ, tanah di situ, occupants of the space itself, people kat situ, demografi dia. Waste management possibilities, tu yang korang tengok lah sikit, kita minta air tu, so cari mana nak tap water kan, air dekat mana paling dekat, STP di mana, benda macam tu kita kena lihat lah. And the size of the building itself, its location and the numbers of occupants, the population. So size building pun membantu juga. Tu macam kita cakap tadi, macam contohnya energy consumption berapa. So kalau kau nak propose solar, so berapa banyak solar nak kena pakai. And persoalan kedua pula, dari sudut mungkin sustainable financial. Kan, sustainable financial of the building itself. So adakah affordable housing dalam scope yang kita nak buat ni, adakah sesuai kita nak pakai solar energy? Mampu atau tidak dari sudut financially dia kan, sustainable ke tak dari sudut financial. Macam contohnya kita sekarang ada 1,000, tapi macam mana kita nak 1,000 tu sustainable kan, sebab dia boleh hangus je, 1,000 habis, lepas tu tak duit 1,000 tak masuk. So benda tu kena fikir juga so bergantung pada size of the building tu. And then so building can be contributed with the character status of green building. So apa benda character of status of green building ni? Ini pun ada beberapa kriterianya. Dari sudut asset strategy, field of systematic saving of material, energy and water resources. And boleh tengok utilize dari sudut renewable resources of energy. Boleh tengok juga dari sudut ecologically clean, maknanya the material itself yang kita pilih tu adalah non-toxic. So sekarang ni pun even food pun, kalau kita pergi ada setengah supermarket pun ada setengah food tu memang dia dah ada chop green tau. Sorry. Ada betul, green product kalau food. Ada juga yang saya jumpa hari tu kat Tesco, pencuci lantai, pencuci rumah pun ada yang memang ada chop green, yang memang dia macam yang dapat chop green lah, which is maknanya dia mungkin tak ada banyak racun kot bahan dalam tu. So itu pun kita boleh kata green. Tapi tu adakah dia sustainable? Itu jadi question mark yang mana kita boleh fikir balik, okay ke tak kan dari situ. And then also tentang climatic changes, systematically reduce and also provide high standard of comfort in the creation of optimal artificial sudut architecture environment di situ yang kita nak capai. How kita nak exploit kita punya environment sekitar tu untuk bawa kepada kita punya comfort kepada dalam building tu. So ni lebih kepada list down, tapi sebenarnya ada beberapa checklist yang korang boleh dapatkan nanti later, yang baru korang nampak macam ini sebenarnya pun dah mencukupi dah dalam ruang lingkup kita nak buat projek di semester. Okay. Ini juga adalah this karakteristik dalam green architecture. Ada banyak lagi daripada another articles yang saya dapat. Dari sudut ventilation, dari sudut energy efficient, lighting, water saving, landscape plan untuk dapatkan maximize passive solar energy, minimal harm kepada natural habitat, lepas tu ada alternate power, non-synthetic, non-toxic and sampailah efficient use of space. Itu pun termasuk dalam green. Maknanya efficient use of space pun bergantung kepada maknanya contohnya you tahu tentang sun pass tadi tu kan. So tempat mana yang kita boleh dapatkan daylight, tempat mana yang kita tak nak kasih dia tempat yang heat gain kat satu tempat tu. So itu pun sebenarnya ke arah kepada green architecture yang membawa kepada sustainability. Okay.
So ini macam contoh ni contoh macam gambar rajah yang dia buat, tapi ni lebih detail lah. Dia sudut how the framework untuk low energy, solar architecture in green architecture. So basically kalau kita perasan, tengok belah kanan kan. Belah kanan tu dia tulis ecologically, alamak salah je. Ecologically clean energy sources and also ada juga energy. So daripada energy tu yang last macam mana how they exploit untuk bawa kepada yang kita kata sebagai green architecture. So macam contoh, energy tadi kita nampak dia sebagai saving rational utilization of sources, and energy juga adalah application of renewable energy sources, and benda tu yang dibawa, dia tengok dari sudut teknologinya, how. Soalan tu macam how kan. So low energy solar building and low energy solar tu bawa kepada architecture, application of the technology, the application of the panels tu yang membawa kepada green architecture. So kalau kita tengok belah atas kanan tu, dia kata ada beberapa energy sources, clean energy sources, contohnya material, energy, water, and how daripada tiga benda ni last dia bawa kepada green building sebagai saving rational utilization of sources. So benda ni ada sebagai framework lah. Maknanya kalau misalnya kata kita nak guna framework ni, so kita hanya fill in the blanks lah. Macam contoh kalau kat bahagian material tu, soalannya kalau mungkin saya akan tanya material apa nak pakai. Mungkin ada kat pasaran ada banyak. Tapi bila kita letak lagi satu pun boleh ubah, kita tanya okay, for affordable. So daripada material-material yang you listkan ni, material mana je yang kita boleh consider sebagai affordable? Kat situ kita ada exclusion kat situ kan. Exclude. Baru korang jumpa, oh sebenarnya dua material je boleh pakai, concrete dan ni. So janganlah pakai material yang mahal hanya for the sake untuk capai green building tu kan. Padahal sebenarnya kita akan contradict balik dengan kita punya project document ataupun project brief kita. Ini lebih komprehensif. Maknanya kalau kita kata hubung kait antara principle and concept of green building itself kepada sustainable building. So kalau kita tengok kat sini, petala green building itu duduk dekat dalam ruang lingkup cakupan sustainable building yang lebih besar. So maknanya dalam green building tu adalah yang beberapa tadi kita kata material, energy, renewable sources, heat transmit, ventilation, heating, cooling sampailah ke water tu. Itu adalah maknanya anything yang kita nak capai green building. Tapi persoalan dia dalam petala yang lebih besar adalah how this principle and concept ini kita boleh kata sebagai sustainable enough. So apa benda kita nak measure yang kita boleh kata our green initiative ni sustainable. So dia tunjuklah yang petala luar tu dari sudut material consumption, production of emission. Mana dari sudut material tu kan, emission dia berapa banyak, optimal ke reduction ke, dari sudut situ kan. Lepas tu bila sampai kepada function of ecosystem, sama ada kita preserve ke kita provide. So maknanya kalau kita provide living needs, dia akan pergi ke for future generation. Tapi kalau kita preserve variety of nature, maknanya dia doesn't decrease. Kalau kita nak preserve, kita nak guna satu benda ni, adakah dia decrease? Macam contoh sekarang ni, kita tak nak pakai banyak, contoh apa? Green initiative, paperless, contoh paperless. So kita tak nak banyak penebangan hutan sekian-sekian kan. So dia membawa kepada maknanya itulah green building. So green building maknanya kita kata pemilihan dari sudut material tadi tu. Kita tak nak paperless, kita tak nak pakai paper. Tapi can we measure benda tu sebagai sustainable? Yes. Sebab kita boleh kata sebab bila kita kurangkan pakai paper, tak banyak tebang pokok, so maknanya variety of nature tu dia tak decrease sampai tak ada penambahan baru kan. Mana dia decrease sampai habis kan. Kalau kita pakai banyak paper, langsung tak ada penanaman pokok sekian-sekian, then dia akan hilang lah. So bila hilang, dunia akan lebih panas lah secara hypothetically. Itu maksud dia. So sampai sini kita dah tengok dari sudut sustainable dan juga green building itulah dari sudut situ. Ni contoh kalau kita kata di kat Malaysia sendiri, kita ada Green Building Index. So kita ada pun GBI Facilitator in our department, AR Hazman. So kat situ maknanya kalau lepas ni korang nak booking buat appointment dengan AR Hazman untuk consult how the Green Building Index ni membantu untuk capai sustainability pun boleh. Tapi benda ni sebenarnya korang boleh dapat kat dalam website Green Building lah, dekat resources. Dia dah bagi dah assessment criteria. And ni assessment criteria, dalam buku tu memang dia ada bagi guide dah. Macam contoh daylighting tu dia dah bagi detail dah. Dan daylighting tu berapa je yang dia nak capai, yang kita consider boleh dapat markah full mark 2. Contoh site selection. Site selection tu pun sebenarnya dah ada dah guideline untuk kita dapatkan markah 1 tu. So my advice adalah kalau korang, sebab I don't think yang kita kena memang start from scratch, kena start from zero. Sebab korang masih lagi part 1. So you are not train untuk sekali produce a new knowledge, atau kita kata nak buat thesis lah.
So sekarang ni why not lah sekali dapatkan this reference guide daripada GBI ni and tengok satu persatu, buat the same exercise macam saya cakap tadi tu, exclude mana yang boleh pakai, mana tak boleh pakai, mana yang boleh capai, mana tak boleh capai, apa benda yang relevan, apa mana yang tak relevan. Itu you extract, you keluarkan sebagai design strategi pun dah cukup baik. And even you have the reference. The good thing sebab you ada reference, you boleh cakap, oh ni refer kepada GBI sekian-sekian, nak capai sini. Cuma, how you nak exploit that reference guide itu into architecture, itulah creativity korang. Itu yang kita kata sebagai design. Okay. Okay, itu sustainable and green. Okay, so kita kembali kepada tropical regionalism. Saya mudah nak sebut, secara kita kata apa? Secara ringkasnya kita boleh katakan tropical regionalism ni adalah dia adalah sebahagian daripada green dengan sustainable. Tapi the first place mindset ni bukannya green tu, atau the first mindset dia of this ideology is not about green or sustainable tu. It's about nak create satu architecture yang lebih kita kata apa? Into that particular context, kepada sesuatu konteks tu. Okay, so kalau kita tengok sejarah, maknanya dari sudut topografi kita ada mountains and kita ada tanah, kita ada air, yang maknanya kat dalam kita punya region sendiri pun membentuk satu peradaban maritim dan juga ada juga activity agriculture. So kita ada dua type of city. Ni kalau dari sudut sejarah. Okay, kita ada pelabuhan, bandar di pelabuhan maritim, dan kita ada juga penempatan resettlement di agriculture. So both dua market ni dari sudut morfologinya dan dari sudut bentuknya, form dia berbeza. Kenapa berbeza? Sebab dia adanya pemboleh ubah yang dimanipulasikan, independent variable yang berbeza mengikut konteks tu. Konteks itu yang membentuk that form, yang membentuk that space utilization tu. Dari sudut macam mana benda tu diguna pakai dengan kekuatan-kekuatan tropics punya factors tu. Okay? Macam contoh kita boleh tengok, maknanya kalau dekat maritime tu, houses dia kalau misalnya kata dia expand lebih besar, rumah dia akan ada stills and akan pakai boat house, still sebab takut air naik sekian-sekian. And then kalau kita tengok dekat agriculture settlements dari sudut history-nya, dia lebih kepada inward looking, compact and frequently protected by walls and gates and self-sufficient. Maksud dekat situ dah pasarnya, dekat situ lah cucuk tanamnya sekian-sekian lah. Kota tu lebih protected. Yang zaman-zaman dulu lah, compact kepada yang sekarang. Dan nanti kita akan sembang yang pasal yang sekarang macam mana benda tu berubah. Okay. So kalau dari sudut Anthony Reid ni pun renowned historian untuk dia study tentang Southeast Asia. So ada bawah tu ada reference dia. Dia kata my climate and availability of fast growing trees ni, macam contoh dekat climate kita ni, palm trees and bamboos as building material adalah fundamental reason kenapa low priority given to house construction. Sekian-sekian macam itulah. Maknanya the selection of materials untuk construction pun adalah bergantung kepada that region itu sendiri. And walaupun kita kata architecture dulu-dulu dia tunjuk tentang variety of rumah, different type of rumah pun bergantung kepada ada kriteria-kriteria. Kalau zaman dulu lah, ada different peoples and classes of the region tu pun membentuk rumah itu berbeza. Itu menarik dia kan. So I think benda tu masih lagi relevan. Kalau dari sudut tropical regionalism, kalau kita nak study sekarang, masih lagi sebab kita masih lagi wujud strata masyarakat tu. Even sekarang pun kalau kita buat project brief pun kita masih lagi memikirkan, oh rumah ni untuk siapa? B40 ke M40 ke 20. So strata tu masih wujud. So adakah persoalan ni, maknanya persoalan kepada architecture, tropical architecture, adakah tropical architecture of B40 housing, M40 and T20 the same in terms of space and in terms of form? Itu yang maknanya mana kena fikir secara kreatif and critical lah. Apa benda yang kita boleh capai kat situ, yang kita boleh keluarkan, oh tipologinya berbeza dengan factors-factors yang kita consider tadi tu. And ada juga yang similarities. Macam kita tengok contoh dia bagi macam pile foundation zaman dulu, adanya strips, ada roof, ada gable horns. Kalau kita tengok rumah-rumah di Nusantara lah, pole and steel sebab untuk protection against flood and floor and wall boards. And also keeping the structure lightweight and easy to move. Sebab dulu rumah boleh pindah kan, angkat, pindah kan. So itu zaman dulu. So maknanya kalau nak back to current, benda tu I think yang boleh jadi sebagai komponen design strategi lah, yang boleh dipikirkan.
And then ada juga dari sudut tropical regionalism, bila kita study, ada juga faktor yang melibatkan sacred importance. Sebab dekat Nusantara ni dia ada banyak agama. Ada banyak agama, ada banyak budaya, ada banyak bangsa. Itu menarik. So bila dia banyak berbeza tiga benda ni, masyarakat itu pun dipecahkan mengikut ras dia, mengikut agamanya. So the automatically architecture tu dia tak akan jadi generic. Dia tak akan jadi macam, maksudnya macam kalau dekat western kita ada international style. So international style tu dia terpisah daripada perbincangan budaya dan juga perbincangan agama sebab dia di luar kat situ. Kalau dia dah sekular kat situ lah. Kalau Syed Naqi Al-Hatta dia cerita dah sekular lah. Sebab dia tak ada faktor ras dengan agama tu. Tapi di tropical regionalism, mana di peringkat awal, early 50s tu kita masih lagi ada faktor-faktor ni. Dan faktor-faktor ni menyebabkan architecture tu adanya strong hierarchical dari sudut topologinya dan dari sudut formnya. Maknanya kalau dari sudut zaman dulu pun kita tengok ada berbeza. Macam contohnya one story, basement tu untuk binatang, lepas tu atas tu untuk siapa, tengah tu untuk siapa. Itu pun ada perbincangan kalau kat rumah tradisional Malay house. And also ada juga size regulation on building plots, style, patterns, colours of houses pun adalah controlled by differentiate between social status of residents. So adakah benda tu masih relevan dengan situasi sekarang? I think that's the benda yang kena fikirlah kan, yang boleh keluarkan, yang kau boleh keluarkan. Okay. And ada juga perbincangan kalau rajin nak cari, ada 3 buku yang dikata maknanya memang yang menyumbang banyak in the early discourse of tropical regionalism ataupun tropics punya architecture. Satu daripada 1947 on the Jane Druce punya buku, lepas tu ada Tropical Architecture by Victor and Elida. Dan also ada juga perbincangan buku Melayu Climatic Approach of Architecture Regionalism. I think buku-buku ni boleh cari kat library kalau ada, insyaAllah. So boleh cari lah. And then sebab perbincangan tropical regionalism tu dia macam mana tu cakap, dia sangat berbeza dengan sustainable and green. Sebab bila bincang pasal tropical ni dia ada faktor-faktor yang menyentuh tentang tadi tu, budaya, agama, bangsa and even political. Dia ada menyentuh kat situ. Sebab tropical architecture ni macam sebab western side, maknanya waktu late 40s and 50s tu, the modern the western side tu dia dah kita kata apa? Dia dah develop country, dia dah mula develop country, tapi kita masih lagi masih lagi tak sampai not even merdeka pun. Maknanya 47 belum lagi merdeka. Kita merdeka 57. Maksud kita masih lagi vernacular. Tapi perbincangan what style of architecture tu di western tu dia dah pergi lebih jauh. Bila dah pergi lebih jauh tu sebab dia orang dah capai tahap maknanya, and even dia dah ada industrial revolution, which is bila industrial revolution faktor-faktor agama kebudayaan dia dah mula dia sekular. Dia dah tak fikir tak ada, semua pakai macam ni kan. So the capitalist dah mula ambil alih the industry. So the industry itself dia dah mula terpisah dari sudut faktor-faktor ni. So these studies ni ada membawa kepada diskurs lah dari sudut modernis arkitek yang lain, yang maknanya yang masih lagi modernis, tapi dia tidak modernis yang generik tu ataupun modernis yang western tu. Dia masih lagi mempercayai modernism tu can apply dari sudut perbezaan region. So tu yang mewujudnya satu istilah baru sebagai critical regionalism, yang maknanya dia anti-colonial, anti-traditionalist and anti-international style. Yang mana kalau dalam buku Kenneth Frampton dia kata sebagai an architecture of resistance lah. Sebab dia kata adanya faktor yang keyword di situ adalah local insertion. Insertion ni dari sudut adanya decorative schemata ni, maknanya decorative elements yang tertentu. Kalau kita kata maknanya kalau rumah Melayu macam ni, kalau rumah babanya ada decorative dia tersendiri kan. And ada juga faktor of local construction techniques, mana ada indigenous knowledge yang dia apply. Apa kita panggil apa? Kepintaran tempatan. Kalau dalam bahasa Melayunya lah. And ada juga reinterpretation of traditional typologies and adaptation to micro differences in climatic variances. Ini yang kalau Homi Bhabha dan Abidin Kusno ni kebanyakannya orang Indian. Indian banyak study tentang tentang tropical regionalism ni, macam Charles Correa and even Le Corbusier buat Chandigarh pun ada, walaupun dia modernis tapi dia masih lagi ada mengambil faktor regionalism ketika dia develop the Chandigarh di India.
Dia istilah baru dia panggil sebagai hybrid modernities lah, sebab dia dah ada faktor-faktor regionalism tu, and dia jadi modernist tapi hybrid kan, macam tu lah. Tapi tak sampai murtad lah. Dia tak sampai hilangkan modernity dia tu. Okay, penutupnya adalah kalau kita tengok secara kita kata sebagai penutupnya yang I think take home message yang kita boleh ambil daripada 3 benda ni adalah, satu, as an architect ataupun architecture students, kita boleh lihatlah sekali the form and the aesthetic of green building tu bukan sahaja untuk master the complex of ecology, energy and material and water strategy of the design. So benda tu kita nak kena balance lah. Mana sebab bila kita tahu perbincangan sustainable and green ni, dia lebih kepada performance, dia lebih kepada efficiency, dia lebih kepada effectiveness of teknologi yang dipakai ataupun the initiative yang dipakai. Tapi jarang perbincangan sustainable and green ni dari sudut estetiknya, dari sudut formnya. Sebab dia lebih kepada functionality tadi tu. So antara benda yang kita boleh tengok adalah macam contohnya this is the principle of green architecture dari sudut apa benda kriteria tadi tu. And even I think ni pun boleh tengok di direct daripada JBI yang lebih localized dari sudut kita punya Malaysian punya index lah. Okay, tapi maknanya dari sudut bila kita tengok apa beza sustainable architecture and green ni dengan tropical ni, I think the tropical lebih banyak perbincangannya ke arah place and time. Adanya sense of cohesive identity which transcend ethnicity and culture. Itu yang terlepas ataupun kita kata dalam perbincangan diskurs sustainable and green tak membincangkan tu sangat. Dia lebih kepada performance and functionality tadi. So I think sebagai penutup untuk lebih kita kata ke hadapan in the future ataupun ruang untuk kita berinovasi, untuk kita bermain, I think apabila kita boleh sinergikan antara between performance and localize. Mana performance ni dari sudut sustainability and green architecture itself, the effective and efficiency dia. And localize tu ada dari sudut kita melihat relung culture dengan identity tadi tu. Mana dalam Malaysian context atau nak lebih mikronya adalah tempat yang kita nak pakai tu, tempat yang kita nak buat tu untuk kita membawa kepada tropical regionalism. So not necessarily the tropical regionalism tu akan mengambil ke semua sustainable and green initiative tu. Tapi dia akan fit juga kepada sustainable and green, tapi mengekalkan culture and identity dari sudut image and form of the architecture. Wallahu alam, itu saja. Terima kasih. Assalamualaikum. Thank you for your presentation, Aiman. It's a very good and solid, and then it provide an overview of tiga komponen tadi, which is the green, the sustainable and tropical regionalism. Okay, it's come up with a conceptual yang I think is bagi satu benda yang semua student ni kena fikir. You start kena thought kan. It's just that benda ni untuk topik kita buat housing whatsoever, sepatutnya topik ni boleh dijadikan bengkel supaya benda tu dicambahkan you punya pemikiran you punya concern, you passionate towards apa yang you nak buat dalam you punya housing ni boleh di-incorporated. Jadi my recommendation adalah nanti student you kumpul pada siapa yang interest on this topic, sit down and buahkan fikiran you, luahkan pemikiran you, apa solution yang you cadangkan, dan solution ini boleh diambil oleh setiap student dan masing-masing kembang ikut acuan masing-masing. Itu salah satu approach yang boleh my recommendation for you to ambil lah. Right, kita open soalan. Guys, just fire out the soalan. Cuba masuk dalam chat punya ni kalau ada siapa nak tanya soalan. Remember but for those yang especially on the housing kita ni, apakah thought you, apakah yang you nak kena incorporate in your design, especially kita nak buat housing. Cik Aiman tadi cakap sustainable lebih greater, then lepas itu then masuk lepas itu green dia bawah lagi, then tropical lebih menjurus kepada our regionalism, kita punya locality. Jadi lepas tu kita pula nak design housing. So apa aplikasi dia actually-nya? Benda-benda tu nak kena talk lah dalam dia punya design. Okay, soalan. Guys, soalan.
okey, tak apa, for the start lah Aiman cuba macam ni lah, budak dalam dia orang nak kena design ni, dia orang nak kena buat housing. Kalau ikutnya pada kebiasaannya, kalau kita tengok tiap-tiap semester, dia will come up with almost the same typical ataupun the same typology rumah yang dia orang buat, yang kita dok tengok secara commercial develop. Kalau kita tengok, kalau pergi Prima come up. Prima yang budak study ni ada satu di Kampung Palo, satu di dekat Meru. Design dia typical sama. So nak kata dari segi mananya wujud dari segi penekanannya terhadap tropical punya regionalism ataupun lebih localized kepada kita punya culture whatever. Jadi Aiman, mungkin you boleh bagi satu pandangan macam mana housing yang you cakap tadi, isu mungkin sustainable tu mungkin susah nak incorporated because Perakku akan limit kepada cost whatever kan. Jadi what is the best budak can do with the housing? Kita narrow down kepada tropical regionalism. What's your view? Mungkin yang you nampak boleh dia orang incorporate. Okay, bismillah. I think nothing much for me. Sebab benda ni pun agak kita kata because of sebab dia ada limitation bila kita kata sebagai affordable housing tu. Saya rasa the main objective adalah dari sudut functionality dia. Functionality in terms of sebab kita nak fit benda tu untuk golongan, kita kata kalau B40, MO40 obviously adalah golongan terbanyak lah dalam strata masyarakat yang kita ada. Tapi yang menariknya juga bila kita spesifik kepada Perakku, what I'm looking forward adalah our student can study dekat bahagian contohnya Khazanah Research Institute, menceritakan tentang maknanya kita punya ada research by Khazanah Research Institute tentang golongan B40, M40 dari sudut dia punya culture dia. Culture maknanya dari sudut household punya activities, pekerjaan mereka, pendapatan mereka. Sebab I think this variable ni membantu untuk kita tahu mula sekali how they spend ataupun dia perceive space di rumah tu. Sebagai contoh macam contoh kita kata macam ada satu case. Kalau I think this case macam quite famous juga. Yang basikal kena langgar di Johor, tak silap saya. Ada sekumpulan basikal lajak kena langgar di Johor dalam case tu lah. Tapi sekarang kita tak tahu apa jadi dekat pelanggar yang langgar tu kan. Okay, wallahualam yang tu. So bila kita tengok golongan yang mana basikal lajak itu, based on that story tu, kita tahu lah sikit mereka ni dari kelompok B40, which is duduk dekat B40 punya settlement lah, dekat flat PPR. So I'm not being judgmental, tapi bila kita tengok dari Khazanah Research Institute tu, kita tahu lah sikit golongan yang B40 ni dia ada isu kita kata cost living punya keterdesakan yang menyebabkan makna parents tu both mak dengan ayah itu terpaksa kerja siang dan malam, and menyebabkan anak-anak itu, maknanya kalau based on NGO yang involved pun, anak-anak itu jadi, kita tak kata sebagai terbiar, tapi dia mencari attachment yang bukan attachment kepada parents. Sebab parents itu pun keluar perlu mencari rezeki untuk membina kehidupan tu. So anak ini dia lebih attach kepada kawan-kawan ataupun rakan sebaya. Itu yang kita kata, itu yang membentukkan social living yang berada dekat dalam certain strata masyarakat ni. So I think what we can do ataupun apa yang kita boleh kaji, yang kita boleh explore adalah last sekali how kita nak tengok architecture tu boleh accommodate, yang mana dekat dalam sustainable development goal tadi yang boleh membawa kepada social and well-being tadi tu. Yang mana ke arah situ. So mungkin kita kata design kita tu dia tidak incorporate dengan very high tech untuk capai sustainable tu. Tapi kalau kita tengok dekat dalam sustainable development goal tu ada yang people health and well-being. So kat situ kita nak tengok apa kriteria, apa je limitation yang kita boleh bermain untuk dalam skop ruang lingkup architecture untuk strata masyarakat B40 dengan M40 ni. And plus ada juga beberapa yang artikel yang saya baca, ada juga orang study tentang space syntax. Maknanya penggunaan rumah-rumah tu menggunakan space syntax dan juga sistem GIS. Maknanya dia tahu heat map.
So kalau kita kata macam kita ada floor plan tu, most of the time people akan spend di mana, and waktu by hour pun kita tahu mana siang dekat mana, apa kat mana. Itu pun kalau kita boleh dapat extract daripada that research into design, I think our student mungkin akan creatively tahu dah sikit, oh okay, so kalau misalnya kata ramai akan spend, kalau kat rumah tu spend di bilik tidur, bukan di living room, kan, bukan sebab zaman sekarang ni semua orang dekat on the gadget, dekat telefon. So dia tak semestinya dia duduk dekat depan TV. Even dekat telefon pun dia boleh tengok TV. Ada Astrogo, ada Netflix, ada macam-macam view lah, movie lah, banyak. So keperluan living room tu dia boleh jadi satu persoalan. Keperluan living room untuk kita punya current usage untuk apa? Apa purpose dia kan? So mungkin kat situ juga dia boleh jadi student boleh bermain dari sudut, walaupun dalam square meter, dalam square meter yang terhad, affordable tu, tapi mungkin ada space design, spatial design itu pun based on that particular research mungkin akan membantu and keluar satu perspektif yang baru lah, yang lebih menarik. Wallahualam. Okay, thank you Abang Aiman. Itulah saya actually yang menjadi harapan saya untuk housing kali ini, antaranya adalah we come up with satu modul untuk rumah Perakku yang mengambil kira faktor-faktor regionalism, sustainable, green, whatsoever, yang mana boleh termampu di-incorporated into dalam design. Jadi lepas tu, walaupun macam kalau kita macam Razin baru ni dia cakap kan, in order to design what is the ideal punya solution to regionalism ni, maknanya ada benda yang we have to do it, such as katakan contohlah cross ventilation, the space, dan belum lagi kita cakap lagi setiap satu floor tu ada meeting up space ke whatsoever tau. Jadi benda-benda macam ni lah kita come up with satu solution, and kita come up, that is what we can propose to the government, to Perak, and say that this is the solution for our region. Saya tu ingat lagi zaman saya masa saya kat England dulu, even ada kita nak develop kawasan urban, government actually funded almost 70% for the cost. Contohnya dia nak maintain the conservation punya area sampai to 70% tau, to the extent government sponsor supaya they obtain the characteristic of the urban to itself. To that extent. Jadi di Malaysia juga ada banyak insentif such as dulu zaman 5 tahun lepas dia ada insentif siapa pakai solar, even to the extent ada lagi some of the client saya tu dia dapat about RM3,000 every month because of the solar. Ada insentif tu berlaku. Jadi masa tu dah diorang sibuk beli pakai solar in the building whatsoever. So saya tak tahu student, ini adalah benda-benda yang sepatutnya you come out. Kita as a student, bukannya you come out with typical balik pada normal housing yang kita duk tengok most of the time. Saya tak tahu. The rest of the member ada ataupun soalan. Guys, saya ni prolong ni untuk nak you punya soalan-soalan you. Ada soalan ke guys? Kalau dalam chat pun you type je kalau ada soalan. Ada soalan? Tajul ke nak masuk lagi ke Pak Man? Right? Boleh kok saya tambah sikit. Tadi tu mungkin ada 2 perkara atau 3 perkara yang penting lah. Jadi untuk kita dapat membentuk projek dokumen kita tadi. Cuma ada beberapa perkara yang Aiman sentuh tadi, aspek kearifan lokal kan, kearifan lokal, dan juga isu base. Isu base ni mungkin semada dia berbentuk bentuk satu kes ataupun mungkin dia berbentuk yang lebih besar. Dia jadi ada benda yang mungkin kita boleh lihat secara spesifik. Cuma mungkin dalam research by Khazanah tadi tu mungkin ada 1-2 yang mungkin kita kena perhati betul lah impact dia tu kepada sosial kan, kehidupan kan. Betul. Jadi khususnya tadi bila kita membentuk My Perakku tadi, dia ada kearifan lokal yang kemudiannya mungkin digabungkan dengan hybrid tadi tu, hybrid dengan modern tadi tu, dan juga mungkin ada apa pun yang konsep utama yang nanti kemudiannya student akan kembangkan. Dia ada satu benda yang G2,
dan menepati balik yang SDG, iaitu yang people dia punya dapat potential dia, kemudian dia dapat healthy dia tu dalam ruang lingkup yang itulah. Jadi mungkin kita tak dapat capai semua. Jadi saya harapkan lepas ni dengan penerangan yang baik daripada Aiman tadi, student dapat kembangkan ataupun dapat juruskan teruslah kepada kita punya projek dokumen. Itu yang harapan saya lah. Itu saja Aiman, Noah. Okey Pak Man, ada nak masuk ke? Yang lain-lain? Apa ni? Tak ada apa, saya rasa pembentangan Aiman tadi is very clear. Kita dah dapat differentiate, at least student they can differentiate between the sustainable architecture, the green designs and typical designs. Hopefully that the student really understand. Apa lain putus-putus lah Pak Man. How Teruskan. Tengah kayuh ke doknya? to move forward from this information you get. Tapi kena rajin banyak membaca. Pesan pada you all, kena rajin banyak membaca. Jangan mengharap apa nama benda tu datang keluar ke mulut sebab you are kena macam itulah. You yang kena datang come up with your suggestion to us. Okay? Betul eh? Apa dia? Thank you. Tak dengar? Tak apa, tadi ada suara putus-putus tadi dan ingat. Itulah saya pun tengok semua jadi still image. Okay, alright. Okay. Aku ada lagi. Okey, rasanya apa ni kita tak ada kot budak-budak tak ada soalan. Saya tambah saya tambah sikit kalau yang dekat research dekat khazanah research tu boleh cari dokumen yang rethinking housing. Dekat Khazanah Research Institute tu boleh cari topik dia rethinking housing, sebab dalam tu memang dia dah ada buat juga beberapa dapatan yang tentang spatial analysis. Dia dah ada spatial analysis tentang beberapa tentang scope architecture lah, tentang contohnya achieving good quality housing standard, apa dia apa need to complement physical aspect of resident building, boleh tengok lah kat situ. So hopefully boleh dissect dari situ insyaAllah. Okey, apa ni tim untuk studio ni, you cari buku Khazanah tu. Kita nak tengok and baca and how you boleh extract dan you formulate that into your design concept dan into your design feasibility nanti. Okey, rasanya tak apa kita ada soalan. No Salmi, how about vernacular architecture Encik Al? Adakah sama dengan tropical design? Ia adalah salah satu daripada approach untuk tropical regionalism. Ada kat situ. Okay, bismillah. I think perbincangan vernacular architecture ni dia adalah before discourse of tropical regionalism tu. Maksudnya vernacular architecture ni dia lebih kepada architecture without architects. Dekat arah situlah. Means that maksudnya kita punya kearifan lokal tadi tu pada peringkat awal, our ancestor tu buat vernacular architecture tu dia tidak dia tak ke arah macam contoh sekarang ni yang very sophisticated in terms of architecture thinking. Dia lebih kepada apa yang keadaan ketika itu, place and time. So dengan dia panggil folk architecture. Folk architecture kan. Maksudnya apa yang ada ketika itu diorang exploit and diorang creatively buat benda tu. So dia tak ada sampai maknanya sampai perbincangan diskurs yang lebih besar. Mana bila dari sudut architecture discourse ni, perbincangan wacana architecture ni, vernacular architecture adalah sebahagian yang mana kita hargai generasi yang lama tu membuat architecture tu dalam keadaan keterbatasan yang mereka ada and teknologi yang mereka ada. Tapi saya tambah Man. Boleh? Vernacular tu sebenarnya dia lebih pada bila dia tidak merujuk pada tradisional, iaitu asal. Contohnya kalau Malaysia ni dia Melayu lah. Jadi kita sebut tradisional Malay kan. Cuma penambahan vernacular tu bila mana bangsa-bangsa asing yang bukan penduduk asal menggunakan pakai dia punya elemen lah. Tu yang mungkin kita gunakan vernacular lah. Terima kasih Pak Tajul untuk input tu. Okey. Question lagi, kalau ni kita bagi satu lagi ke macam mana? Kalau tak ada apa-apa kita pass back tu ni lah. Okey, apa pun kita mengucapkan terima kasih pada Encik Aiman.
kerana with the thought, with the Mantap Man. With the research whatsoever, come up with a very solid conceptual briefing atau overview kepada 3 topik yang kita bincang ni. Semoga Allah bagi dia Dah kurus dah Iras. kesihatan rezeki yang baik, kesihatan yang baik dan semuanya. Okey, kita ucapkan terima kasih pada Cik Aiman. Terima kasih. Assalamualaikum. Dan kita pass pada Cik Munir balik untuk session, next session, last session.